Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah hari ini kita sampai kepada siri yang ke-45 dan saya kira elok untuk kita kongsikan tentang pengisian amalan apa yang patut kita lakukan di hari 10 terakhir bulan Ramadan ini, ya. Sebagai manusia, kita pasti lalui hari demi hari, saat demi saat, sehingga semuanya terasa begitu cepat sekali berlalu, ya. Begitulah kehidupan kita sebagai insan ni, dari pagi sampai petang dan dari petang sampai pagi semula, ya. Tetapi sebagai seorang Muslim, kita sepatutnya selalu bermuhasabah diri, ya, terhadap hari-hari yang telah kita lalui. Sehingga akhirnya kita dapat merasakan apakah sebenarnya yang telah kita isi pengisian kita terhadap hari-hari tersebut seawal waktu kita membuka mata di pagi hari, sehinggalah apakah amal yang kita telah lakukan saat kita menutup mata di malam hari, ya. Kita selalu lalai dah berapa banyak hari, minggu, bulan dan tahun-tahun yang telah berlalu dan akhirnya berapa banyak dah umur yang kita lewati, ya. Saya kira sangat sedikit orang yang nak bermuhasabah terhadap diri sendiri ni. Sekalipun kita menjalani hari-hari kita, tetapi kita tak lepas juga daripada kelalaian dan panjangnya angan-angan kita yang tidak ada faedahnya. Sebenarnya angan-angan yang panjang ini dibisikkan oleh syaitan kepada kita, yang akhirnya kita akibatnya menunda-nundakan amal-amal soleh kita kerana kita merasakan kita masih punya banyak lagi waktu. Sebenarnya itulah senjata utama syaitan dengan membisikkan kepada kita tentang panjangnya angan-angan supaya kita sentiasa leka, ya, dengan waktu, nikmat waktu yang Allah anugerahkan kepada kita, ya. Sedar tak sedar kita dah 20 hari pun berlalu dalam bulan Ramadan, dan kita hanya ada lagi 10 hari ataupun 10 malam terakhir bulan Ramadan ini, ya. Jadi saya rasa mari kita berkongsi tips menjelang 10 malam terakhir Ramadan ini daripada saya bacakan, ya, petikan ini supaya dapat lebih ramai kita yang mengambil manfaat daripadanya, iaitu tulisan daripada Syekh Taufik Chowdhury. Dia adalah seorang CEO Mercy Mission yang diterjemahkan oleh Ustaz Hilman Roshad, ya. Beliau memulakan tulisannya dengan bismillah, iaitu katanya bagaimana kita untuk menjelangnya 10 malam ataupun 10 terakhir Ramadan ini, apakah tips-tips yang perlu kita lakukan, ya. Yang pertama adalah mulakanlah dengan niat yang bersih dan tulus. Sampai jika hari ini ibadah kita, ya, kita terasa masih belum maksimal, maka bersiaplah untuk memaksimalkannya. Jika kita benar-benar ingin memperbaikinya, sebenarnya masih ada waktu, ya. Yang kedua, hari ini bacalah tafsir surah Al-Qadr dan fahamilah apa yang sebenarnya terjadi pada malam Al-Qadar itu. Anda pasti akan dapat merasakan keagungan dan kekuatannya, ya, insya-Allah. Yang ketiga adalah jangan menunggu hingga malam ke-27 untuk mengerahkan segala usaha kita. Seluruh malam ada dari 10 malam yang terakhir itu, ya, sepatutnya kita jadikan sebagai matlamat. Bangunlah setiap malamnya, jangan biarkan malam Al-Qadr berlalu begitu sahaja. Yang keempat, jangan terikut-ikut dengan perayaan-perayaan atau kegiatan-kegiatan yang diada-adakan. Ya, penambahan dalam agama yang dikenali sebagai ibadah bid'ah, ya, oleh kelompok-kelompok tertentu. Ikutilah sunnah Nabi SAW. Tuntutan baginda adalah barang siapa yang berjaga sedikit tidur dan berdoa pada malam Al-Qadar dengan iman dan pengharapan akan ganjarannya, dosa-dosanya yang telah lalu akan diampuni. Yang kelima, hafalkan doa malam Al-Qadar yang diajar oleh Rasulullah SAW ini, ya, iaitu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf, Engkau menyukai permintaan maaf, maka maafkanlah aku, ya. Yang keenam,
Siapkan senarai pendek doa-doa untuk dipanjatkan. Ingat, ini adalah waktu yang sangat istimewa bagi seorang hamba, malam Al-Qadar. Malam ditetapkannya takdir. Pilihlah doa-doa terbaik untuk agamamu, dunia akhiratmu dan keluargamu. Jangan lupakan saudara-saudara muslimin yang sedang dalam kesusahan di pelbagai belahan dunia. Yang ketujuh adalah ambil kesempatan untuk tidur siang sejenak jika memungkinkan kita, ya. Jagalah perutmu agar tidak terlalu kenyang dan tidurlah segera setelah solat Isyak dan tarawih sekadar untuk menyegarkan diri. Lalu bangunlah untuk beribadah. Yang ke-8, jangan lupakan keluargamu. Yang mana Rasulullah SAW mengejutkan para isterinya untuk bangun beribadat pada malam-malam ini, ya. Anak-anak pun boleh diajak beribadat buat seberapa waktu, walau mungkin tidak selama orang dewasa lah, ya. Cuma kita siapkan beri motivasi dan semangat kepada anak-anak untuk turut serta mengimarahkan malam-malam terakhir ini, ya. Yang ke-9 adalah cara kita berpakaian dan mempersiapkan diri akan dapat mempengaruhi secara psikologinya, ya. Pakailah pakaian yang bagus dan wangi-wangian khusus di rumah untuk wanita, ya, ketika beribadah. Jadi waktu macam ni, malam hari lagi kita tak keluar, wanita juga boleh memakai wangi-wangian, ya. Yang ke-10 adalah pilihlah kawasan khusus yang sesuai untuk kita beribadah, sama ada di masjid atau di musola, di surau-surau. Tapi dalam keadaan sekarang hanya di rumah sajalah, ya. Letakkan sejadah, mushaf Al-Quran dan air minuman sehingga kita tak perlu beranjak daripada tempat kita solat dan kita nak qiyamul lail nanti untuk pergi mendapatkan minuman. Yang ke-11, ini bukan malam untuk pasang status. Misalnya, kita tulis, Alhamdulillah, nikmatnya bermunajat kepada Allah di malam ini dan sebagainya di FB, ya, di Facebook dan media sosial apapun, ya. Biarlah itu menjadi rahsia indah antara hamba dengan Rabb-Nya. Maka matikan dulu handphone, tablet, komputer, putuskan dulu hubungan dengan dunia. Nikmatilah jalinan hubungan dengan Allah, ya, iaitu Allah Afuun, Allah yang Maha Penerima Taubat, Maha Pemaaf, ya. Yang ke-12 adalah jika kita mengantuk, maka kita boleh saja mempelbagaikan dulu bentuk ibadah kita, antara solat, kita bermunajat, membaca Al-Quran, ya. Lakukan berganti-gantian supaya kita tidak merasa jenuh, ya. Kemudian jangan kita habiskan malam-malam, terutama 10 malam terakhir ni, untuk mendengar ceramah ataupun mendengar tilawah. Kerana kecualilah kalau kita dah sangat mengantuk, kita dengar sekejap saja untuk menghilangkan rasa mengantuk tersebut. Kerana lebih baik untuk kita sendiri yang melakukan amal-amal soleh itu, ya. Yang ke-13 adalah sabar. Sabar adalah kunci segala-galanya, ya. 10 malam terakhir ni mungkin akan sangat memenatkan. Jadi anda perlu, mungkin masih boleh kena bekerja lagi pada esok hari dan masih lagi melakukan pelbagai aktiviti yang lain pada esok harinya, maka sudah tentu ia sangat memenatkan. Jadi ini adalah saat untuk bersabar dengan segala kepenatan itu, ya. Ingatlah, Allah telah menganugerahi kita dengan kesempatan yang berharga, iaitu betapa luasnya ampunan Allah dan berkemungkinan tidak akan datang lagi pada tahun hadapan sekiranya kita tidak ada umur lagi untuk bertemu dengan Ramadan, ya, pada tahun hadapan. Jadi dikatakan di sini, bukankah kita akan berlari walau apa pun terjadi jika kita tahu pasti bahawa ini adalah Ramadan terakhir kita dan syurga hanya selangkah sahaja lagi, ya. Yang ke-14 adalah, ini yang paling penting, iaitu untuk kita berhusnuzon, ya, bersangka baik kepada Allah. Ketika kita bermunajat, ingatlah bahawa kita sedang meminta kepada Raja yang Maha Pemurah. Jika anda berharap yang terbaik, Dia akan memberimu yang terbaik. Jangan ragu-ragu, yakinlah dan tumpahkan seluruh isi hatimu di hadapannya. Jangan biarkan prasangka ragu-ragu dan prasangka buruk menjauhkanmu dari Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi itu saja yang dapat kita kongsi, yang mana
petikan ini saya ambil kerana saya rasa ianya sangat bermanfaat untuk kita sama-sama jadikan pedoman untuk kita gunakan di malam-malam, di hari-hari yang sangat-sangat berharga. Jangan kita lepaskan peluang ini 10 malam ataupun 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Jadi, akhirnya penulis menutup dengan kata-kata, jangan kita jemu mengetuk pintu rahmat Allah dan selamat berjuang untuk 10 hari terakhir di dalam bulan Ramadan ini, ya. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.